Eh, sweet ko, kita orang dari Michael Legend. So, ini kita orang nak piknik, dating, sempena birthday ni. Birthday hari ni. Hari ni birthday isteri saya. Hai. So, happy birthday. Terima kasih. So, hari ni kita orang nak lepak-lepak jap dekat Terkom. Nak lepak jap lah. Sambil menenangkan fikiran. Okay, jom. So hari ni korang simple je piknik, piknik nak lepak day trip. So just bawa barang lah, barang sikit-sikit. Korang gunakan ni bag baru daripada Payung Dog Camp. Yang ni namanya Portable Tactical Bag. So bag ni menarik sebab kita boleh letak barang kat sini. Dan kat tepi-tepi dia ni pun dia ada poket-poket, dia ada loop macam ni. So kita boleh sangkut lah. Contoh sangkut lampu, macam ni saya sangkut bukan sebab nyamuk. So kita boleh selitkan torchlight, pisau. So dia ada poket lagi. So keliling dia ni pun dia ada banyak loop dia ni memang keliling lah. So kita nak gantung macam-macam boleh. Ada orang gantung macam Sierra Cup tu. Dia ada tangkai, dia boleh gantung. So ni nak letak kain ke apa semua boleh. Okay, so yang ni memang best lah. Senang kalau kita nak camping ataupun nak kita nak piknik pun boleh bawa bag macam ni. Mudah. So dia punya space dalam ni pun luas. So saya boleh letak macam-macam dalam ni. Contohnya kerusi. Ni portable chair. Ada dua. Okay. So ada dua. Lepas tu ada hammock. Ni fly lah, tub. Okay, ni hammock daripada Ticket to the Moon. Lepas tu ada alas camping, camping mat ni. Satu. Dan satu meja kecil. So dalam dia memang luas lah. Ni kipas pun ada, kita bawa sekali. So luas dan ni dia boleh lipat lah. Nanti saya akan tunjuk lah cara lipat dia. Okay, lagi satu yang best pasal bag ni sebenarnya, kita boleh lipat. So bila tak guna, so kita angkat dia besi dia ni. So kita boleh lipat. So dia akan jadi nipis macam ni lah. So senang kita nak simpan. Dia ada dia punya getah ni. So kita boleh button kan kat sini. Macam ni. Macam ni pun sama. Okay, so macam ni kita boleh simpan lah. Senang kita simpan dia nipis. So bila kita nak nak guna, kita buka lah. So bag ni dia ada 3 warna. Yang ni warna khaki, lepas tu dia ada army green dan juga warna hitam. So kalau korang berminat nak dapatkan bag ni, saya akan letak link dekat description lah. Ini saya dapatkan daripada payung.camp. Link dia dekat description, korang boleh dapatkan dekat Shopee ataupun dekat Lazada. Okay. So pada saya memang sangat useful lah. Bag ni pun harga dia okey juga, dalam RM80 macam tu. So baloi lah, senang kalau kita nak day trip ataupun kita nak letak barang, nak pergi camping, mudah. Okay, bila camping sebenarnya, kalau kita ikat tali kat pokok, tolonglah jangan tinggalkan macam ni. Kita kena buka lah, kita kena buka dan buang. Ni. Cabut dah. So kita kena buka, jangan tinggalkan. Kita jangan fikir, tak apa, nanti next camper boleh pakai. So kalau boleh, buang. Jangan biarkan, okay. Okay, so bila kita camping, tali-tali yang kita ikat kat pokok ke ataupun mana-mana lah kat campsite, kita kena buka balik lah. So kalau kita gunakan paracord, kita boleh ambil dan simpan balik. Kalau kita gunakan tali rapaya ke tali yang jenis pakai buang, kita kena buang semula lah, buka dan buang semula. Jangan tinggalkan dekat campsite, okay.
dulu. Okay, inilah tadi setup simple korang untuk day trip, dating, celebrate birthday dekat Tekong. So simple je, just setup gunakan hammock, king size hammock dengan muntap. Lepas tu ni meja kecil dan juga ni kursi baru korang daripada CLS Outdoor. Okay, kursi ni memang selesa lah. Lepas tu serius harga dia murah je, tak sampai 100. Sofa ni kursi foldable lightweight yang paling murah saya rasa untuk size yang besar. Jadi saya letak link dekat description lah yang ni. Ni bag storage daripada Pangok Camp. So ada kipas sikit buat nyamuk dan juga meja daripada Ohana. Okay, so lepak-lepak kejap je, sekejap lagi nak gerak balik lah.